komunikasi, terutama apabila anda bekerja dan juga apabila anda uh, bersahabat. Saya tunggu trafik dan sekali lagi saya mohon uh, maaf kata Ustaz uh, dari Sulaiman baru 2 minit tadi sebelum live, tak memaklumkan, uh, tak dapat ada wakil yang mengatakan bahawa mereka baru dalam perjalanan menuju ke rumah ahli politik yang terkenal, jadi tak dapat kemari. Saya okey saja uh, sebab mereka yang menghubungi saya untuk mendapatkan uh, slot tapi kalilah uh, apa mengatur jadualnya tu menjadi complicated. Tuan-tuan dan perempuan uh, kita tengok angkalah kita ada berapa angka eh? 200. Ah uh, 200 pelahan, uh, tapi slow and steady saya faham kata pada musim uh, cuti sekolah sukar uh, untuk mendapat uh, pecutan angka yang tinggi kerana ramai orang uh, mengendalikan waktu bersama keluarga, masa berharga. Kerana saya faham ibu bapa muda terutamanya Atau yang sebaya dengan saya yang dah ada cucu Inilah uh, musim cuti sekolah dan kita berkeluarga uh, Berkreasi atau menghabiskan uh, suasana muhibah dan harmoni uh, Dengan anggota keluarga Bagi yang masuk kemudian Nanti admin akan uh, remind anda mengenai uh, Tak jadinya ustaz uh, dari Sulaiman ke studio Kerana dia Kerana orang yang menguruskannya di KL Barangkali mendapat tawaran uh, berada di tempat yang lebih baik dengan seorang ahli politik terkenal uh, jadi mereka baru 2 minit sebelum live mereka telefon jadi saya pun kecewa je dan memberi teguran bahawa uh, salah satu sifat-sifat berjanji di kalangan orang yang uh, mukmin apabila dia berjanji dia tepati tapi apa boleh buat tuan-tuan kadang-kadang proksi ataupun mereka yang mengendalikannya tu Begini tuan-tuan, kita akan pergi kepada tajuk yang banyak tuan-tuan minta ketika live di JB dan banyak juga yang, yang saudara selalu posting kepada saya. Ah uh, iaitu mengenai bagaimana kita nak mengendalikan uh, cara kita bekerja kalau kita memiliki bos yang garang. Dan saya beritahu kata semalam saya dah review ekonomi pada saudara saya fikir dengan dengan keadaan yang ada. Banyak syarikat akan uh, mula. Satu adalah mungkin menempatkan uh, Bos ataupun ketua yang lebih tegas atau ketua yang sedia ada tiba-tiba berubah dan menjadi seseorang yang anda fikir terlalu garang ataupun bekerja di bawah paras tekanan Jadi dengan keadaan ini tuan-tuan mungkin akan merasa bagaimana nak mengendalikan suasana apabila tuan-tuan bekerja dengan ketua ataupun dengan bos dia berbeza antara bos dan tegas dan bosi. Bosi kebiasaannya berkait dengan ketidakupayaan seorang ketua mengendalikan kuasa yang ada padanya. Tapi tegas atau ataupun garang kadang-kadang ini adalah salah satu kaedah pengurusan yang diguna pakai oleh banyak ketua-ketua yang mempunyai reputasi yang luar biasa. Saya beritahu pada saudara, orang seperti selain daripada Datuk Seri Sazali Ramli, orang seperti Datuk Amrin, Tan Sri Johan. Uh, kalau tuan-tuan uh, pernah bekerja adalah orang-orang yang kita masuk dalam kategori mereka yang menggunakan kaedah mengurus yang sangat tegas Tapi malam ni saya akan mengambil uh, uh, nasi jani kerana ramai tuan-tuan yang juga akan bekerja dalam sektor Di mana dipanggil flexible management skill Di mana ketua-ketua yang akan menguruskan uh, gaya pengurusan mereka berdasarkan persekitaran Oleh kerana persekitaran ekonomi akan berubah dengan begitu drastik. Selain daripada tuan-tuan akan alami tajuk yang selalu saya akan dah bincang dengan saudara tentang uh, warlock sectorian ataupun uh, penguasaan ketua-ketua uh, mengikut uh, entiti atau komponen uh, penguasaan mereka dalam syarikat yang selalu mencetuskan krisis yang sangat besar yang mengakibatkan banyak syarikat-syarikat yang lebih awal ditutup atau berada dalam keadaan lebih tenat bukan kerana tekanan persekitaran akibat perniagaan tetapi adalah kerana komplikasi dalam antara kumpulan pengurusan. Sebab so, tu tuan, tuan saya ingatkan tuan-tuan tentang beberapa sejarah penutupan syarikat Malaysia. Masuk syarikat yang telah pun disenaraikan di Bursa Saham yang mempunyai keterampilan dalam industri melebihi daripada setengah abad. Sebagai contohnya penutupan kumpulan utusan selain daripada krisis perniagaan akhbar yang agak perlahan krisis kita, memenip, kita bertemu dengan kumpulan apa yang dipanggil sebagai pengurusan tua ataupun kaedah pengurusan lama yang tak kompeten dengan perubahan arus semasa Krisis yang lebih besar apabila berlaku buka iaitu volatility, uncertainty, kemudian ada complicated dan juga akhirnya berlaku ambiguity di mana syarikat yang berada dalam keadaan terumbang ambing tidak mempunyai kaedah pengurusan yang jelas kemudian mencetuskan masalah-masalah yang complicated dan akhirnya meletakkan semua orang bekerja dalam keadaan kabur untuk memahami arah perjalanan syarikat. Bagi tuan-tuan yang lebih manja ataupun lebih dibesarkan dalam persekitaran bekerja HAM, hak asasi manusia lah, tuan-tuan yang melihat kata skill pengurusan moden akan menjadikan sebuah syarikat harus bertahan dari segi kaedah mengurus yang mesra pekerja. Saya fikir itu tak akan berlaku. Saya bagi jaminan pada tuan-tuan, syarikat-syarikat yang berada di bursa saham, tuan-tuan pun tahu hari ini 400, 500, separuh. Kalau tuan-tuan tengok laporan daripada bursa saham, hampir lebih separuh syarikat mengalami kerugian harian hampir 30% digantung perniagaannya Dan jumlah yang bergerak, saham yang bergerak harian juga adalah kecil. Tetapi walaupun bursa saham hanya memberi petunjuk 20 ke 25% ekonomi Malaysia. tapi saya suka lah juga bercakap pada tuan-tuan sama ada tuan-tuan 1.4 juta orang yang bekerja dengan uh, apa ni kerajaan ataupun tuan-tuan ada 13 juta orang yang bekerja dalam sektor swasta. Berhati-hati dalam mendepani keadaan yang lebih tegang sekarang ketika watak personality ataupun uh, krisis tuan-tuan berdepan dengan uh, bos yang garang ataupun bos yang bekerja di bawah tekanan kerana arus perniagaan yang tak stabil kerana begitu banyak perkara yang akan uh, berlaku uh, menjadikan sebagian besar mereka yang memegang jawatan akan berdepan dengan keadaan yang mereka tidak ada pengalaman untuk mengendalikannya walaupun tuan-tuan mungkin melihat usia dan juga ke latar belakang mereka senior ada 20 tahun, 30 tahun tapi mengendalikan apa yang dipanggil sebagai stagflasi sekarang Atau keperlahanan ekonomi, ketidaktentuan petunjuk perniagaan akan menjadikan sebagian daripada saudara akan lebih banyak berinteraksi dengan saya dengan mengatakan hal-hal yang pertama yang saudara akan selalu sebut dengan saya adalah kerana saudara berada dengan bos yang tak cekap di mana saya dah tegur dulu adalah salah apabila hari-hari yang saudara hadir ke tempat kerja hari pertama saudara ke tempat kerja ataupun saudara berulang kali ke tempat kerja dengan mentaliti mengatakan bahawa saudara adalah pekerja yang betul dan saudara bekerja di bawah bos yang tak betul dan saya ada bagi tahu bahawa itu adalah toksik yang pertama yang akan membunuh yang saudara. Yang kedua apabila saudara mula melihat perubahan-perubahan yang dilakukan oleh bos anda sebagai perubahan yang anda tak boleh fahami. Ah ha, berarti itu satu lagi komplikasi yang di mana apabila migrasi yang paling besar adalah uh, migrasi digital ataupun kita panggil migrasi pemasaran digital yang banyakkan menjadikan ramai orang yang bekerja dalam uh, perniagaan konvensional akan mengalami masalah untuk menyesuaikan diri dan akhirnya oleh kerana migrasi ini juga datang sekali dengan perubahan cara bekerja dan waktu bekerja maka Sadar akan kembali kepada apa saya sebut sebagai JD, job description di mana Sadar akan mula membuat bantahan atau mula mempertikaikan bagaimana persekitaran yang Sadar diarahkan bekerja dalam arahan semasa tidak sama dengan surat ataupun persekitaran ketika Sadar mula bekerja saya masih ingat pada tahun 2013 Ketika saya berada di TV Al-Hijrah, ramai penjawat telah membuat laporan kepada Jabatan Buruh dengan menganggap bahawa perbentukkan kumpulan kerja dalam kumpulan WhatsApp adalah satu pertentangan daripada Akta Buruh kerana perintah atau perbincangan masih dilaksanakan dalam WhatsApp ketika lepas waktu bekerja. Di mana pada tahun-tahun awal, kes ini dianggap legit, ada asasnya. Di mana pekerja pulang 9 pagi 6 petang tapi masih lagi menerima WhatsApp atau masih lagi ada dalam diskusi berkumpulan kerja. Yang membabitkan waktu pukul 9, pukul 10 Yang saudara rasa saudara bangun pagi pada pukul 6 uh, Bos telah meletakkan uh, arahan dalam kumpulan uh, WA saudara Tapi akhirnya tuan-tuan uh, Bagi untuk membuat tuan-tuan faham Apabila krisis ekonomi berlaku Tekanan tak boleh lagi diserap melalui kewangan syarikat Akhirnya apa yang syarikat tak boleh serap melalui kewangan Maka akan diserap uh, oleh tubuh ataupun tenaga Ataupun oleh psikologi manusia ini menjadikan saudara akan melalui apa yang saya sebut sebagai dekad yang memerlukan daya tahan yang baru. Karena kita faham the perfect storm kita dah bincang banyak kali dah 2023 dan 2024. Tapi kesannya saya dah bagi tahu walaupun dalam sidang Davos 2022 dalam G20 yang dijalankan di Jakarta, dalam banyak simposium ekonomi yang dikeluarkan oleh pertubuhan bahasa-bahasa bersatu, data-data yang dikeluarkan oleh semua petunjuk ekonomi memberi gambaran bahawa tidak ada jalan yang boleh dianggap ajaib bagi mengendalikan stagflasi yang akan datang melanda dunia dan akhirnya ekonomi dunia akan turun kepada paras yang sukar diramalkan. Macam saya bagi tahu pada tuan-tuan, apa yang boleh kita bayangkan? Apabila tahun ini ekonomi dunia diramal tumbuh pada 6.2%, 6.2%. Tapi jatuh hanya ke paras 3.1% dan tahun depan dijangka tidak akan meningkat tetapi menurun lagi pada paras 2.9%. Bererti bagi syarikat-syarikat yang mempunyai interaksi dagang yang besar Uh, saudara akan mula merasakan uh, Berhati-hati daripada sekarang sebab saya fikir kata, Satu adalah uh, pelbagai kos kerahian yang disediakan untuk saudara. Berarti ramai orang tak akan lagi menikmati kos kerahian Sama ada saudara dulu merasakan bahawa Syarikat menyediakan banyak polisi uh, HR Ataupun polisi sumber manusia yang mesra pekerja Tapi kemungkinan akan dikurangkan Kerana itu adalah antara kos yang paling awal yang kedua kos perubatan dan juga insuran banyak syarikat-syarikat yang sebelum ini menawarkan uh, pakej uh, rawatan dan insuran yang baik sebagai tarikan untuk saudara bekerja akan mula uh, berbincang dengan pekerja untuk menurunkan kualiti insuran kerana premium pembelian yang menjadi sebahagian daripada beban tunai kepada syarikat yang ketiga saudara akan berdepan dengan apa yang telah saudara alami waktu COVID-19 uh, di mana produktiviti berkurangan uh, allowance uh, apa ni, bayaran lebih masa dan segala benefit yang saudara alami dalam bentuk kewangan akan mula dikurangkan. Jadi oleh kerana kita tahu kita akan memasuki tempoh uh, 4 bulan terakhir tahun 2022 uh, yang sangat complicated dan saya fikir kata 2023 2024 kita dah bincang banyak uh, mengenai the perfect storm uh, di mana tiga bencana yang selalunya berlaku secara berasingan tetapi akan melanda manusia secara serentak. Itu saya dah beritahu pada saudara, pertama adalah kelembapan ekonomi, uh, kedua adalah tekanan kerana kenaikan uh, barangan uh, pengguna akibat inflasi. Dan yang ketiga, apa yang disebut sebagai pertama kali dunia akan mengalami tahun ketiga berkembang. Apa yang dipanggil sebagai krisis pemanasan global. Yang menjadikan cuaca tidak menentu hasil tuaya menjadi teruk. Banjir di kawasan-kawasan yang mempunyai padat penduduk. Banjir di kawasan industri yang akan menjejaskan ekonomi dunia. The Perfect Storm telah dibincangkan dan saya bagi tahu pada saudara. Presiden yang paling banyak sekali bercakap mengenai The Perfect Storm. Adalah Presiden Jokowi Saya boleh tengok Jokowi Dodo Tak ada pun Jokowi, saya ada Google Saya ada akan mendapat lebih daripada 25 rencana Bagaimana Jokowi sedang membentuk minda Rakyat Indonesia untuk memahami Bahawa bersedia memasuki tahun 2023 dan 2024 Dengan pelbagai cabaran Kalau saya ada lihat pula Siapa yang paling banyak Kalau saya ada tengok merancang mengenai kedudukan kewangan dan ekonomi ASEAN ASEAN, saya bincang 10 orang, Sadar Google Sadar akan dapat lebih 40 rencana yang ditulis oleh Menteri Ekonomi ataupun Menteri Kewangan Indonesia Sri Mulyani ini menjadikan kebimbangan yang sangat ketara kerana di Malaysia kita tidak membincangkannya berarti sebab tu saya stream dan saya bagi tajuk yang spesifik untuk Sadar mula membincangkannya kerana kita ada persekitaran politik yang tidak menentu kita ada persekitaran di mana banyak orang Begini ya tuan-tuan, ahli-ahli ekonomi mereka punya pengetahuan sangat luas bagaimana menggerakkan kesedaran rakyat terhadap ekonomi merasa bimbang untuk menggerakkan pandangan-pandangan yang dianggap tak sejajar dengan pemimpin. Dan saya beritahu pada saudara kita memiliki hampir 99% media utama yang saudara baca dan saudara langgan yang terikat dengan pendirian politik. Sama ada saudara baca portal ini banyak pengaruh tetapi dimiliki oleh mereka yang pro pembangkang ataupun syarikat saudara pergi pada media arus perdana sama ada media cetak ataupun media penyiaran laporan mereka juga tidak seimbang kerana mereka dikuasai oleh kerajaan yang memerintah ini menjadikan salah satu daripada lompong ilmu yang sangat besar dan sangat dahsyat adalah rakyat Malaysia akan memasuki, memasuki tahun yang gelap tetapi tanpa maklumat yang mencukupi. Ha, jadi mana ini saya discuss dengan saudara supaya akhirnya, kalaulah, saya tahu stream saya sangat kecil tapi apa yang disebut cahaya di luar hujung terowong lebih baik daripada berdiri di depan di cahaya di hujung terowong yang kecil adalah jauh lebih baik daripada berdiri dalam padang yang lapang tetapi gelap di mana saudara tak dapat bergerak jadi hari ini saya akan bagi tahu kata saya pilih lah uh, bos uh, yang saya fikir kata paling sukar lah selama saya bekerja uh, hampir 3 tahun uh, satu filem 12 telemovie movie saya fikir dan ada satu drama bersiri Uh, bos yang mana generasi baling kasut uh, Dan juga maki hamun masih lagi diamalkan Tapi dia memberi banyak pengajaran kepada saya Menjadikan uh, uh, Salah satu daripada uh, Saya percaya Kata work smart come later Kerja pintar datang kemudian uh, Kerja yang uh, kuat adalah yang pertama Saya ambil uh, malam ni Kita dah bincang tentang Tansi Johan Kita dah bincang Dato' uh, Sri Sazali Uh, saya pilih kali ini bos yang lebih brutal dan lebih uh, street smart uh, iaitu Nasir Jani walaupun beliau berkelulusan dalam bidang komunikasi daripada universiti uh, daripada institut uh, daripada institut teknologi Mara yang kemudian yang menjadi universiti institut teknologi Mara pencapaian beliau yang sangat besar dalam profil perfileman uh, karismatik uh, dan juga uh, adventures uh, Nasir Jani tu uh, di mana orang selalu bagi tahu kata Siapa saja yang pernah uh, bekerja dengan Nasir Jani berarti dia boleh bekerja dengan mana-mana bos. Tapi saya tak mahu bercakap tentang hal yang tak boleh saudara ambil root ataupun asas perbincangan. Pertama, bagaimana saudara akan menghadapi ketua. Begini, eh, kebanyakan pekerjaan yang akan merubah sama ada orang yang meninggalkan syarikat adalah mereka yang dianggap tidak boleh membawa pemikiran baru dalam menyelamatkan syarikat ketika tekanan stek flasi ataupun uh, kaedah pengurusan kreatif akan mengambil alih kau boleh upayaan sebuah syarikat untuk terus kekal struggle. Berarti buku lama, kaedah perniagaan lama, carta lama, apa ni workflow lama akan ditutup kerana apa yang saya sebut apabila cara bekerja lama akan menundukkan penurunan yang sangat ketara. Berarti akan datang kumpulan mereka yang akan masuk menggantikan bos anda ataupun mereka yang kemudiannya sama sekerja tapi menjadi bos anda adalah mereka yang dianggap sebagai kumpulan baru iaitu mempunyai pengurusan kreatif yang fleksibel dengan masalah yang dihadapi oleh syarikat ketika syarikat teraba-raba bagaimana nak menyesuaikan diri bagi dua tahun yang sangat sukar Tuan, bagaimana untuk bersabar? Ha, ini selalu orang tanya lah Kadang-kadang saya pun nak jawab jadi payah sebab saya anggap benda asas Bila orang tu tanya, saya akan pergi ke Facebook dia oh, Dah tunjuk 40-an dah ha, Saudara tanya lagi Uh, bawa macam mana saya nak menyesuaikan diri saya klik pergi ke Facebook tengok tahun kelahiran semua awal 70s uh, tak ada yang 80s berarti orang yang lama yang berusia 40-an uh, ataupun yang sudah uh, setua dan se selebih matang lah daripada saya dari segi usia adalah golongan yang paling complicated dalam menyesuaikan diri satu kerana faktor umur dan faktor bekerja dengan buku lama yang dipanggil sebagai fossil syndrome uh, mereka yang percaya bahawa fossil berharga kerana ia lama tapi ramai orang tak tahu bahawa fosil berharga kerana ia lama adalah tentang pembuktian masa lampau. Berarti dia tak relevan untuk masa kini. Ha, sebut sebab tu dipanggil sebagai fosil management. Ada kaedah mengurus berjaya pada waktu lalu. Tetapi kenapa dia dipanggil fosil berarti dia tak relevan pada waktu kini. Kalaupun dia dirujuk, dia dirujuk sebagai bahan tinggalan lampau. Yang disebut sebagai juga sebagai bahan prasejarah. Berarti saudara akan menghadapi juga orang-orang yang masih lagi mengurus kaedah moden dengan membawa buku pengurusan sejarah Kemudian saudara akan berdepan pula apa yang dipanggil sebagai kumpulan dinamik yang masuk dengan TNE, try and error. Berarti oleh kerana kumpulan dinamik adalah kumpulan yang kreatif, dia akan memacu saudara bekerja dalam keadaan yang tidak menentu. Kerana bos terpaksa kembali dengan melihat kita bekerja dengan 24 jam perubahan mengikut potensi perubahan itu untuk mencetuskan kejayaan. Jadi tuan-tuan akan ada dua krisis ni. Tapi apabila tuan-tuan berdepan dengan dua krisis ni tuan-tuan, ramai orang Melayu akan menggunakan DNA lama, cara berfikir yang lama iaitu ambil langkah selamat dengan menjadikan WNI ataupun WNI apa ni WNS, wait and see. Sadar tunggu dan lihat maka itulah dia akan menjadikan kantin waktu minum tehnya lebih lama, tangga tempat merokok akan menjadi lebih panjang waktu merokoknya kerana wait and see akan menyetuskan gosip. Yang mana saya fikir kata dalam pengalaman saya bekerja bila saya masuk dalam industri tahun 90-an, sampai lah sekarang, apa yang dipanggil sebagai sembang tembok ataupun uh, membawang adalah satu tragedi yang mempercepatkan keruntuhan sebuah syarikat kerana toksik ataupun pemikiran-pemikiran pasif lebih pantas bergerak uh, di kantin, di kedai makan dan di tepi tangga. Ini adalah virus yang membunuh banyak potensi syarikat. Ketika saya berada, berada dalam utusan, saya masih percaya uh, peluang untuk menyelamatkan utusan masih ada pada waktu itu. Tetapi oleh kerana gossiping ataupun toksik telah pun merebak pada hampir 90%. Di mana semua orang berada dalam keadaan, tahu mereka dalam keadaan lemas tetapi menganggap bahawa agihan pelampung perlu adil. Ha, berarti tuan-tuan, tuan-tuan tahu tuan-tuan tak akan ambil lemas tapi dalam keadaan lemas semua orang berdebat siapa yang akan mendapat pelampung yang lebih adil. Menjadikan potensi untuk tenggelam dan mati lebih tinggi. Kerana orang bukan berebut peluang bagaimana menyusun dan mengatur uh, keadilan berkongsi pelampung. Tetapi semua orang mempertikaikan siapa yang akan patut memperoleh pelampung. Uh, ini adalah kaedah pemikiran yang kritis dalam pengurusan. Kerana saya fikir kata, saya dah bagi jaminan pada saudara bahawa kita akan mungkin melalui tahun retrenchment. Uh, perkataan retrenchment akan kembali menjadi perkataan popular pada tahun depan. Uh, perkataan... Uh, mengurangkan tenaga kerja, menamatkan kaki tangan kontrak atau mewujudkan jawatan baru tetapi semuanya kontrak akan menjadi fenomena yang sangat besar. Menjadikan kita balik pada soalan-soalan yang saudara akan terus uh, mostly saudara akan terus uh, DM saya atau saudara akan terus uh, PM saya. Dan saya telah bagi tahu pada saudara banyak kali bahawa sebesar mana pun sebuah negara dalam dunia moden yang sangat complicated Negara tidak lagi dibentuk oleh pemimpin. Saudara kena ingat perkara ini, walaupun saudara pernah berbangga, dan walaupun saya jual autobiografi, saudara pernah tengok bagaimana Mandela membentuk acuan pemikiran nasionalisme Afrika Selatan. Saya pernah jual buku Hozi Rizal yang membentuk pemikiran rantau Melayu. Dan saya pernah jual pada saudara Mao Zedong yang membentuk era apa yang dipanggil sebagai komunis ortodok di China. Tetapi era seorang menentukan sebuah negara telah berakhir dalam dunia moden kalau saudara rajin dan saudara mula membaca apa yang dipanggil sebagai geopolitik moden ataupun sosiologi moden setiap negara bangsa akan mula melalui satu proses di mana kebergantungan kepada pemimpin telah dianggap sudah berakhir kerana kita berdepan dengan kumpulan rakyat yang mempunyai kesedaran yang sangat besar kita akan menerima apa yang dipanggil sebagai apa ni sebagai pembinaan negara yang sangat rencam ideologinya akan menjadikan sekadarnya sama juga pergi kepada sebuah syarikat. Pergi syarikat menganggap bahawa saudara mengatakan bahawa seorang ketua akan menyelamatkan sebuah syarikat. Dia juga adalah hal yang sangat mustahil untuk dilakukan. Jadi saya share dengan saudara tentang uh, kalau lah tuan-tuan dapat bos yang teruk lah macam Nasir Jani, maksud saya untuk saya okey. Nah, untuk tuan-tuan dia akan jadi teruk lah. Huh? Di mana seorang uh, rejim lama yang saya fikir karakter manusia dia berpusing pusing tuan-tuan. Uh, manusia tak akan bergerak banyak. Satu pola, tukar dia macam fashion lah ha, ni yang saya pakai ni kata saya tunjuk pada saudara yang saya pakai ni adalah ulangan daripada fashion 60-an ha, berarti ini adalah ha, apa yang dipanggil sebagai bush pen yang digayakan pada tahun 60-an dikeluarkan semula dengan cutting yang memakai tahun 2010 ha, ini bush pen dia ubah ini, ini rotation je fashion kasut adalah kasut lama ni. adalah model 70-an yang dia rotate semula Kemudian baju yang saudara beli workwear yang sejarahnya telah tiada. Ah ha, berarti workwear mengembalikan kita pada kenangan Amerika pada tahun 80-an dan 90-an ketika industri apa yang dipanggil sebagai masyarakat yang paling besar di Amerika adalah masyarakat orang yang bekerja di kilang. Berarti begitu juga mentaliti pola kita bekerja. Dia akan berpusing dia bila sampai dalam keadaan pola yang ada sekarang di mana tekanan ekonomi dan tekanan mengurus syarikat sangat besar. Karakter manusia akan balik iaitu pertama saudara akan bertemu dengan ketua yang sangat keras. Yang kedua, ketua yang kurang mengalami kestabilan dalam menguruskan keadaan kerana dia sendiri berada dalam keadaan yang tidak stabil kerana dia berinteraksi dengan persetaraan ekonomi yang tidak stabil. Dan yang ketiga, saya bagi tahu juga kepada saudara, beberapa pola kaedah pengurusan juga akan menjurumuskan saudara dalam keadaan rasa keliru bagaimana memahami peranan seorang ketua. Kita ada berapa orang sah? Okey, 800. Saya tahu angka yang tinggi itu untuk untuk aim saya adalah 500 kerana cuti sekolah. Ha. Kita kita pindahlah tajuk ni uh, kerana kita tak ada tak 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 dapat berbuat apa-apa kerana 2 minit sebelum saya live ya barulah uh, saya dimaklumkan kata ustaz uh, uh, Dery Sulaiman a uh, terpaksa menghadiri majlis yang uh, lebih uh, perlu uh, jadi tapi saya baik tajuk ni saya dah simpan lama sepatut kita stream di Langkawi kerana ada 12 atau 13 saya baca komen yang, yang saudara saya fikir kebanyakan saudara berada dalam keadaan terumbang ambing memikirkan nasib syarikat Saudara akan berhadapan dengan the worst adalah nasihat jani. Di mana seorang yang percaya bahawa lakukan sesuatu dan pelajari kesannya. Baik atau buruk, kesan itu akan memberi potensi untuk bergerak ke depan. Ingat eh. Saudara akan berdepan dengan ketua yang akan bekerja dengan try and error. Try and error, baik atau buruk pun Keputusannya, dia boleh diambil Untuk bergerak ke depan, berarti kalau gagal Mereka akan merancang bagaimana untuk Berjaya, Lauzer kata, janganlah kamu pergi Berperang dengan bertanya kepada orang yang menang Bertanyalah kepada orang kalah, kerana asbab mereka kalah Akan menjadi petunjuk kepada kamu untuk menang ha, Ini kita ambil yang Lauzer oleh kerana keadaan tak menentu macam sekarang, saya terpaksa juga bekerja dengan melihat fleksibel. Bererti saya bolehlah letak yang meniaga barang saya buat masuk, fashion ataupun apa benda yang saya design pada saudara. Tapi dia akan merubah cara saya berfikir hari ke hari dengan melihat sale, melihat respon saudara. Besok bos saudara juga terpaksa. Saya bagi tahu pada saudara, mereka yang berada dalam uh, industri pengilangan, pembuatan dan perkhidmatan. Ini antara dua perkara yang paling besar. Tuan-tuan yang kalau bekerja dalam industri pembuatan dan dalam industri apa ni perkhidmatan. Kita dah tahu penggal ketiga ni suku ketiga yang akan berakhir pada bulan September ni dianggap pada Julai Ogos September disebut suku ketiga dalam kerangka ekonomi. Di mana sektor pembuatan yang tumbuh paling besar pada bulan April, Mac dan juga uh, Mei. Uh, no, no April, Mei dan Jun, mana pula April patah balik ke Mac, April, Mei dan Jun. Ha, yang dianggap pertumbuhan paling besar dalam sektor pembuatan. Ha, jadi saya beritahu, kata sektor pembuatan akan merudum. Berarti tuan-tuan yang menikmati banyak benefit pada bulan 4, 5 dan 6 Syarikat telah mengumumkan keuntungan dan pencapaian dan juga tempahnya sangat luar biasa Terutama mereka syarikatnya yang bekerja dengan China dan syarikatnya yang membekalkan produk ekspor kepada Amerika Syarikat Berarti 28% daripada industri pembuatan kita, penggunanya adalah daripada China Dan kira-kira 16% daripada Amerika Syarikat Tuan-tuan yang bekerja dalam industri ini adalah tuan-tuan yang kemudiannya paling terjejas sekarang Ah ha, kerana tiba-tiba kita tahu bahawa Amerika mengumumkan kadar inflasinya mencapai 10%. Ah ha, mengurangkan kadar pertumbuhannya kepada paras yang sangat rendah dan China sendiri. Ha, saya dah bagi tahu telah melaksanakan beberapa langkah-langkah yang patah balik ke belakang kalau saudara baca Chengdu ha, dan juga ha, wilayah Shenzhen. Shenzhen Chengdu ni besar. 21.5 juta penduduk. Shenzhen adalah 12.3 juta penduduk. Bagaimana ketika dunia menganggap bahawa COVID kini bukanlah wabak, orang dah nak lalui endemik, China melancarkan semula apa yang dipanggil sebagai lockdown fully total, fully lockdown. Di mana di Chengdu dan juga di Shenzhen, di Shenzhen keluar rumah dianggap sebagai satu kesalahan. Oleh kerana negara yang dulunya begitu aktif dan dianggap sebagai pemacu utama dalam ekonomi selepas COVID-19 kembali kepada acuan mengendalikan negara yang seolah-olah sedang dilanda wabak memuncak COVID-19, syarikat-syarikat yang berinteraksi dengan dua syarikat ini akan mengalami masalah kerana tiba-tiba anda akan putus bekalan. Berarti ramai. Siapa saja yang sekarang ni berurusan dengan produk daripada wilayah Chengdu ataupun daripada wilayah Shenzhen, Berarti dia akan turun zero. Kerana operasinya ditutup zero. Itu yang saya sebut pada saat bagaimana kerana dua bandar raya dan dua langkah yang diambil oleh kerajaan China telah menyebabkan harga minyak jatuh 8 dolar. Uh, satu barrel. Satu barrel jatuh 8 dolar. Dan bagaimana harga kelapa sawit turun secara mingguan 5.6% dan minggu ini kita turun lagi 6.6%. Itu menjadikan laporan CPO. Uh, ataupun dipanggil minyak sawit mentah. Sangat mengejutkan masyarakat dunia. Tapi kita berdoa kerana uh, Malaysia disenaraikan hanya boleh stabil bergantung kepada harga minyak petroleum yang akan bermain pada paras 90 ke 125 dolar dan kita ada sedikit uh, apa ni keuntungan ataupun sedikit kelegaan kerana minyak sawit dijangka akan bergerak pada harga 3800 hinggalah ke 4000 uh, ringgit uh, satu uh, tan. Jadi oleh kerana hanya tinggal dua ni tuan-tuan dan oleh kerana China telah menunjukkan bahawa mereka mungkin bersifat pasif dengan menurunkan uh, apa yang disebut sebagai perancangan ekonomi dan mengekalkan apa disebut sebagai sifar a uh, covid Berarti tuan-tuan akan mendapat Tuan-tuan yang bekerja dalam sektor pembuatan Akan mula mendapat bos yang kemudian yang kemungkinan besar Akan berubah dan menjadi seperti orang seperti Nasir Jani Dan bagaimana saudara akan mengekalkan Untuk bekerja seperti orang seperti ini Apa yang dipanggil sebagai try and error Gagal pun adalah satu result untuk mengubah perniagaan Berjaya juga adalah satu result mengubah peka, apa ni, cara bekerja Selalunya orang Melayu akan menganggap konsep try and error adalah kesalahan dalam pengurusan dan mereka-mereka tak akan melakukannya. Secara konvensional orang Melayu adalah PS, orang yang play safe. Berarti apabila saudara masuk dalam zon yang kritikal dan kemudian saudara melihat perubahan syarikat adalah pergi kepada TNI, try and error, di mana tak pernah saudara lakukan. Tapi kalau tak lakukan kita akan berada dalam keadaan mati. Sama seperti suasana utusan selama setahun bila dah apa apa ni surat khabar dicetak 25000 pun tak ada orang nak membeli bila migration migrasi pindah ke digital ada pembacaan 1 2 juta orang baca online tapi iklannya tak begitu bagus apabila pendapatan yang jatuh merudum bererti migrasi dan juga percubaan TNI menjadi sangat penting kerana mencetak surat khabar 25000 tak boleh jual memindahkan segmennya kepada perniagaan digital ada pelawat yang masuk ke dalam laman untuk membaca tetapi Google tidak menyediakan iklan. Ah kerana Google membaca profil mereka yang membaca akhbar adalah tidak berdaya beli. Kerana utusan selalu dikaitkan sebagai pembacaan luar bandar ataupun pembacaan kelas rendah, mereka yang bekerja di dalam bandar. Menjadikan suasananya sangat panik. Bagaimana mengendalikan syarikat yang mempunyai apa ni kos antara 8 ke 12 juta sebulan. Ketika Syarikat tidak boleh membuat fokus Berapa juta nak dibuat kerana kita bergantung Kepada apa yang dipanggil sebagai Digital commitment iaitu apa yang Google Boleh bayar dari segi advertising Ini menjadikan Banyak perkara bagi orang yang Saya advise mereka yang dah lama Bekerja ataupun saudara yang dah ada 5 tahun bekerja, 10 tahun bekerja Kerana saudara ada beban peribadi, commitment kereta Commitment macam-macam saudara ada Saudara membawa beban peribadi Untuk bersaing dengan syarikat Berarti kita dah ada masalah apabila syarikat berada dalam keadaan tidak stabil. Kerana masalah peribadi kita, kita ada komitmen, kita hidup dalam ketakutan. Apa akan terjadi dengan syarikat kerana rumah kita loannya bayar ke bank. Kemudian keretanya bayar ke bank. Saudara ada komitmen pendidikan anak-anak. Saudara ada komitmen macam-macam. Kebiasaannya, kebiasaannya, keadaan menjadi tidak logik untuk saudara pergi kepada perubahan. Bukanlah kerana perubahan syarikat kerana saudara masuk sebagai seorang pekerja yang membawa beban iaitu janganlah syarikat melakukan sesuatu yang saudara rasa ia akan memberi fear factor kepada komitmen saudara jadi selalunya kaki tangan tak akan bagi sokongan kerana dia mengharapkan bahawa kerana kami memulakan kehidupan dalam bidang pekerjaan dengan komitmen begini dan ini beban yang sedang kami lalui kami tak mampu menyertai syarikat apabila syarikat melakukan perubahan Maka seluruh so, seperti, <coughs> maka pekerja kategori ini akan mendesak syarikat untuk memberi segala bentuk manfaat lama. Walaupun ketika itu syarikat tidak berada dalam suasana keuntungan yang sama. Ini adalah satu benda yang sangat complicated. Kerana enam syarikat saya bekerja, tuan-tuan. Tiga daripadanya saya masuk ketika dia telah parah. Ha, saya menyatakan TV7 ketika dia menjadi syarikat yang sangat rugi dan hanya ada satu potensi ditutup. Kemudian, sementara nak menunggu pembeli ataupun nak menunggu tarikh tutup, Pengurusi bagi kuasa pada Datuk Seri Sazali. Buatlah apa, sama ada kita tutup atau kita terus hidup. Ha, berarti dalam keadaan tersebut ketika pemilik syarikat nak jual, value syarikat tak sampai pun 10 juta. Walaupun modal pusingan telah dikeluarkan hampir 80 juta. Kerana pada waktu itu industri buat kasing jatuh dengan teruk pada penghujung 90-an kerana kita ada krisis mata wang. Pengurusi pula berada dalam keadaan mengambil seorang CEO yang datang dengan kepakaran dia, TNE, try and error. Ha, berarti dari kegagalan, kita cip, macam ni, result dia tuan-tuan. Katalah kita contohnya, kita pindah siaran pukul 6 pagi. Bawa sampai pukul 11 pagi dengan memainkan lagu-lagu Hindustan. -lagu Waktu tu klip video Hindustan ni percuma. Copyrightnya belum wujud. Kerana India adalah negara yang tidak menandatangani Akta Hak Cipta dan Copyright. Berarti macam mana dia curi copyright lagu Malaysia, lagu dia juga boleh dimainkan di seluruh dunia tanpa copyright. Jadi pukul 6 pagi, bawa pukul 11, kita tak ada konten. Kalau kita bawa keluar konten, kena bawa keluar duit. Maka dimainkan lagu Hindustan dengan harapan TV-nya terus dibuka. Dan data pada waktu itu mengatakan, orang akan buka TV tapi sapu lantai. Jadi tak nampak gambar tak asal asalkan ada je lagu Hindustan. Satu, bererti menutup TV daripada gelap. Ha, satu teori, tutup TV daripada gelap dan kita kekal sebagai TV yang beroperasi pada waktu unjuran waktu yang panjang. Jadi semua orang marah. Kenapa kita menayangkan program ni yang tidak menghasilkan duit kerana dia hanyalah klip lagu. Kita tak ada royalty, kita tak ada apa-apa. Orang petikai kan. Tapi bagi orang yang buat TNE, dia try dulu. Ha, dia try yang paling petry Errornya apa? Tak ada duit. Bila kita try, kita try, kita dapat data dengan mengatakan klip video ni mempunyai 35% orang yang duduk dan menontonnya. Karena mereka suka dalam klip video tu ada syarukan. Karena dan mereka suka dalam uh, klip video itu ada apa ni? Siapa heroin yang lawa waktu tu saya tak ingat lah. Ramai lah heroin Ustaz. Ha, kajul ada waktu tu. Ha, ramai lah heroin waktu tu. dan saya tak ingat lah. Tapi yang saya tahu Khan adalah wajah. Jadi kita ada 35%. Bila ada 35%, kita belajar errornya. Berarti try-nya, yes, view-nya ada. Errornya, tiada pendapatan. Maka itu saudara tengok L-shape dikeluarkan. L-shape advertising. Sebab ada 35%. Berarti ada 600 ribu orang yang menonton sambil melihat televisyen. Dan ada lebih kurang 1.3 juta orang yang menonton sambil basuh pinggan dan sapu, sapu sampah. Okay, dah kebanyakan juga yang menonton, 50% adalah pekerja, apa kita panggil, Wanita yang bekerja sebagai pembantu rumah Tuan rumah keluar bekerja Tuan rumah tak ada di rumah Mereka menonton dan layan Tengok klip Kerana, uh, apa? Kerja dah habis Kaum ibu akan mula duduk pada pukul 9 pagi Kerana dah uruskan anak-anaknya Dia akan duduk 9 pagi hinggalah pukul 11 Baru dia mula memasak Bila dah ada kajian tu Kita kata error kita apa? Error kita tidak menghasilkan wang Ha, error, apa kita punya kegagalan Kejayaan kita apa? Kita ada penonton 1.8 juta Dengan 600 ribu adalah mereka yang memberi komitmen berada di depan televisyen Maka keluarkanlah iklan murah, L-shape Sebab tu saudara, saudara tengok, klip video tu masuk ke dalam TV menjadi kecil, keluar L L eh Iklan bergambar akan main di sebelah kiri Dan iklan yang bergerak tulisan akan berada di sebelah bawah Itulah yang menghasilkan RM17,000 sehari ha, Daripada seorang ketua yang merbula dengan apa yang dipanggil TNI, Try and Error Orang semua marah. Kenapa uh, sebuah televisyen yang melancarkan saluran ceria anda, sebuah televisyen yang mengang, melancarkan tagline Feel Good Channel, ni staff ni dia marah. Dia bukan tahu tuan-tuan. duit tak, tak apa dia tak tahu. Dia tahu bila lambat dia akan maki. saya hmm. ha, bagi tahu kata apa, toxic DNA ni. Kemudian bila kita buat apa perubahan, dia tak faham, dia tak sokong. Dia selalunya macam tu tuan-tuan Dia akan jadi siapa yang kita panggil sebagai Apabila syarikat berada dalam keadaan susah Kita lebih banyak mendapat pekerjaan bermasalah Dia tak sama dengan patriotik dengan negara tuan-tuan Apabila kita berada dalam keadaan tercabar Angkatan tentera kita akan mempunyai semangat patriotik yang lebih tinggi Tapi dalam syarikat Apabila kita berada dalam masalah Moral dan juga sokongan ke atas syarikat akan makin berendah Bila dapat L-shape tu tuan-tuan semua iklan bergerak bergambar ditawarkan hanya dengan uh, 10 saat ke 30 saat. Uh, dengan harga yang lebih mahal. Manakala syarikat-syarikat kecil ni tuan-tuan, dia pun dah tak ada duit nak beli iklannya 50,000 ni. Iklannya 5,000 pun dia tak ada duit. Macam mana nak jual dengan dia iklannya 500 krop? Jika anda ingin uh, apa ni mendapatkan uh, khidmat apa ni, apa ni uh, mengecat, uh, dia keluar dekat situ Mampulah, pasal 500 dia abang tu bayar. Dan kita bagi dia unlimited scroll. Unlimited scroll ni tiada perjanjian berapa banyak anda akan dapat tapi dalam 9 hingga 11 pagi anda akan keluar. RM500. Collect, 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 Dan itu tuan-tuan, saya bagi tahu pada saudara. Itulah kali pertama saya merasa terkedu dan tergejut melihat konsep pengurusan TNI, try and error. Bererti kalaulah kita menunggu dan tanpa buat apa-apa tuan-tuan. Duk tayang, drama ulangan, drama ulangan, drama ulangan. Kita tak kena bayar uh, copyright kerana kebanyakan yang kita sign adalah dipanggil sebagai window dua kali tayangan uh, apa satu kali sign kontrak dua kali tayangan dalam tempoh setahun. Sudah so, tentu barang-barang yang kita sign kita akan tayang pada waktu yang menghasilkan wang. Tapi apabila dia tidak menghasilkan wang kita tak boleh menayangkannya. Bila hasil kemudian Barulah ramai orang datang. Barulah kita tahu bahawa pada waktu itu ekonomi Malaysia masih bergerak. Tetapi banyakkan syarikat hanya mampu mengiklankan antara RM2,000 bawa ke RM15,000. Ha, maka itulah. Bila kita dah tahu kek ekonominya, tak ada siapa pemimpin nak dapat klien RM50,000 dan tak siapa pemimpin untuk pergi sign klien RM1 juta. Semua salesman mula melihat angka baru. Kan dulu bila nak sign kontrak ni tuan-tuan, kotak nombor tu panjang. Sekarang sign kotak nombor tu depan kecil je. RM500.200. Angka yang salesman ataupun mereka yang berada dalam brand dan marketing tak pernah tengok seumur hayat mereka ketika mereka menyertai industri televisyen pada zaman mewahnya itu 1984 bila TV3 datang dalam pasaran. Iklan jadi sangat mewah. Tapi memulakan. Ha, jadi saya bagi tahu pada saudara TNI itulah kemudian yang menghidupkan operasi harian selama 2 tahun. Ketika 1998 hingga 1999 zaman lumpuh ekonomi. Ketika yang masih hidup pada waktu tu hanyalah linggam dan babas. Kerana orang Melayu tetap makan kari waktu pun ekonomi merosot. Jadi linggam dan babas yang datang. Pada waktu tu oleh kerana yang masih lagi uh, uh, diperlukan orang uh, adalah uh, makanan murah. Uh, jenama beras yang mengeluarkan pakam, apa, packing keji yang kecil. Dulu tuan-tuan kan packing keji ni besar. 98 lah yang mencetuskan packing kilogram yang kecil. Ada beras yang dijual 2 kilogram, ada beras yang jual 3 kilogram. Kerana ekonomi jatuh, orang dah tak beli beras 10 kilo. Yang saudara beli sekarang kampit 5 kilogram, trendnya bermula 98. Apabila orang mula memberi beras dalam sukatan yang kecil. Berarti pada waktu tu iklan-iklan beras mula masuk. dengan menawarkan kampit baru. Kampit 2 kilo bagi survivor keluarga yang wang poketnya sekali beli beras untuk 3 hari makan. Atau kita keluarkan kampit 3 kilo dengan membuat analisis bahawa daya beli orang Melayu dan daya beli penduduk bandar pada waktu itu tidak lagi mampu membeli beras pada sukatan bulanan. Orang survive dia punya kocek ini berdasarkan mingguan. Maka kita menasihatkan syarikat-syarikat beras memindah packing beras mereka dengan kadar yang lebih rendah dan naikkan iklan. Inilah saya cerita pada saudara tentang TNI. Bahawa saudara akan berhadapan dengan ketua-ketua yang akan mula berhubung dengan saudara. Setelah melihat data ekonomi berada dalam keadaan yang tak okey. Mereka akan mula berkomunikasi dengan anda untuk merancang banyak perubahan. Dan perubahan inilah yang kemudiannya selalunya mengelirukan anda dan anda akan menganggap bos anda adalah seorang yang aneh. Uh, dan saudara kata, kenapa kita harus bermula dengan RM5,000 ketika, kita, kita ketika iklan yang terendah kita pernah ambil adalah RM150,000. Saudara akan hidup sebagai fosil. Uh, di mana saudara menggaji, menjadi pekerja fosil yang melihat rekod sejarah yang dulunya kita ni hebat. Tapi saudara tak tahu, kita sedang pakai lalu stagflasi dan tahun depan dijangka turun di mana zaman yang saya sebut pada Sada The Perfect Storm yang kita dah bincang banyak kali itu kita bincang teori ni hari ni saya berdiskus dengan saya secara praktikalnya manusia jenis apa yang kita akan jadi kalau tahu The Boss Biasanya yang menuntun dia ya, juga berinteraksi sebagai pekerja bagaimana Sadara akan bekerja Sadara akan bekerja dengan perubahan dan Sadara perlu menerima hakikat TNE akan menjadi satu daripada kaedah mengurus yang sangat relevan baik, apakah kegalan lagi yang dialami dalam video klip tu 17,000 ni tuan-tuan kali dengan 31 boleh bayar gaji daripada orang yang jadi driver sampai assistant cameraman. Cameraman belum ada gaji. Cameraman tak ada gaji. Cameraman takkan ada gaji. Pasal jumlah yang dia dapat sangat diperoleh kecil. Tapi cukup untuk menyelamatkan kumpulan terbawah. Kemudian ditambahkan yang tadi. Bagi saya bagi tahu pula saudara. Dimasukkan kemudiannya program yang memberikan pengajaran. Waktu tu survival menjadi sangat laku. Kerana waktu susah. Walaupun survival ni banyaklah saudara bercakap tentang negatif, buruk dan baiknya. Tapi orang mula melihat daya saing. Ha, masuklah program survival yang menghasilkan iklan yang sangat tinggi. Satu, sekarang tuan-tuan, kalau dapat RM60,000 untuk satu program, digelak dia orang. Ha, tapi pada waktu tu, survival yang panjang je satu jam, menghasilkan pendapatan iklan RM60,000. Menjadikan terpaksa main dua kali seminggu untuk collect RM120,000. Kali pula dengan empat minggu, berarti dapat RM480,000. Uh, dia punya uh, iklan Tapi akhirnya kerana orang menonton Itulah yang membawa 2.5 ke 3 juta tunai Sebab saya dekat, dekat edisi siasat saya bawa 2 juta Program yang kedua tertinggi Jadi saya anggarkan pada waktu itu uh, Survivor uh, membawa 2.5 ke 3 juta ringgit Walaupun Survivor pada waktu itu dianggap bukan narrative Melayu Tak mungkinlah orang Melayu boleh bekerja seperti Survivor Tetapi Survivor telah berjaya menanamkan keadaan orang patah hati Kan tahun 1968 orang hilang kerja saya dah bagi tahu pada saudara adalah 1 juta orang lebih kehilangan pekerjaan apabila ke kejatuhan mata wang Asia. Semua orang mengalami tetapi tuan-tuan dengan melihat survival kita belajar tentang kompeten. Walaupun dia bukanlah indeks petunjuk bahawa itu yang perlu kita contohi, tapi dia memberi banyak rangsangan pada waktu uh, ekonomi Malaysia menjadi susah bahawa akhirnya yang akan menyelamatkan kita adalah attitude dan kerja kuat. Ha, itu saya cerita dengan saudara tentang pada waktu survival dibawa masuk. Ramai orang petikai Penonton-penonton so-called ulum lah U-L-U-M uh, Ulum ni dipanggil Dalam tradisi dia semua benda ni mesti indah, baik uh, Maka orang menentangnya Tetapi bagi anak-anak muda Yang pada waktu itu berjaya memilih Bagaimana menonton sebuah program Kemudian mengambil bahagian yang baik Waktu tu Kita ingat Orang Malaysia ni tak cerdik Jadi bila tayang semua dikata Akan mempengaruhi, akan mempengaruhi, akan mempengaruhi Berarti kalau tayang satu filem di mana hero-nya berambut panjang Dia kata nanti semua orang berambut panjang Tayangkan satu filem pelajar universiti yang cemerlang tu adalah seorang yang berambut panjang Maka dikata nanti budak universiti semua akan berambut panjang Kita punya fikiran yang sangat cetek Tapi dengan tayangan survival Dia telah memberi banyak impak psikologi kepada mereka yang bekerja Orang menjadi lebih berdaya tahan, orang menjadi lebih berdaya mampu Dan semua orang mula sedar Kehidupan yang terburuk ada dalam survival. Kehidupan yang kita lalui masih lagi mempunyai banyak option walaupun sukar. Ada saya cerita tentang kaedah TNE di mana support. Kalau bos-bos saudara yang baru yang datang dengan pemikiran kreatif, yang tahu bahawa menggunakan buku lama. Buku lama ni tuan-tuan yang jadi fossil ni, fossil ni tulang dinosaur. Yang kita cerita ni 20 juta bawa 60 juta tahun yang lalu. Kaedah pengurusan yang kita amalkan tahun lalu pun dah boleh jadi fosil Kerana dia tak relevan untuk menghadapi cabaran yang ada sekarang Dia dah tak relevan ha, Berarti itu yang saya sebut pada saudara Berhati-hati kerana Saudara mungkin menganggap bahawa 2 tahun lalu Benda ini berjaya 3 tahun lalu benda ini berjaya Tetapi sedang suku tahun terakhir yang kita akan lalui dalam 2022 Dan 2023, 2024 Benda yang cemerlang pada tahun 2020 pun dia dah sama dengan fosil Untuk yang tak faham fosil ada orang tanya tak fosil tu apa? Fossil adalah tengkorak dinosor. atau fossil adalah tengkorak dinosor. Ah ha, berti kalau tengkorak dinosor tu ditemui dia orang tulis kat situ 6 juta tahun dulu, 2 juta tahun dulu ada ha, sampai 60 juta tahun dulu mengikut kajian apa yang dipanggil sebagai forensik uh, DNA. Ha, tapi yang saya nak cerita ni apa yang kita capai 2020 2018 yang sangat cemerlang tu. Uh, kata kawan saya tu boleh membawa percutian pergi ke Bali uh, Rombongan ke Bali saya tak jangan cerita tuan -tuan. Saya baru meniaga dua hari nanti Staff saya minta pergi Bali uh, Yang mana tuan-tuan pernah merasa uh, Pekerja-pekerja yang mendapat uh, uh, apa, apa Appraisal 5 uh, Saya dapat pergi Paris Yang mana dapat appraisal 4 Saya dapat pergi Bali uh, Mana dapat appraisal 3 Bukit Kayu Hitam uh, Kedah Atau pergi Kalau orang Kedah dia akan boleh pergi ke Air Hitam beli mangkuk telur Ha, tapi sekarang tuan-tuan dia dah tak relevan ha, Berhati-hati kerana akan muncul kumpulan pengurusan baru daripada generasi yang lebih muda Yang akan mengambil alih kerana mereka dah, Apabila syarikat berada dalam keadaan tiada lagi pelampung untuk diselamatkan Maka akan datang orang yang akan meniup pelampung baru ha, Maka golongan baru inilah yang akan naik memimpin dan mengendalikan syarikat Dalam keadaan seperti saya kata sama ada kita tutup atau kita terus Ha, bila syarikat berada dalam keadaan sama ada kita tutup atau kita teruskan, pada waktu itulah idea-idea baru akan masuk dan menjadi idea baru dalam pasaran. Dan tuan-tuan yang bekerja dalam syarikat, tuan-tuan yang bekerja di bawah pengurusan yang baru akan merasa buka. Volatility, uh, uncertainty, uh, saudara akan rasa complicated dan akhirnya ambiguity. Tapi saya beritahu kepada saudara, keadaan akan menjadi buruk bukanlah kerana buka itu berasal daripada pengurusan. Walaupun saya dah beritahu kepada saudara, baca krisis mengenai uh, vice group. Ha, di mana saya fikir kata salah satu daripada uh, benda yang perlu uh, dibuat apa tak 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 bila kita buat uh, kewangan selalu kita panggil apa auditing ha adalah audit pengurusan ha, di mana vice group adalah sebuah syarikat yang bernilai 46 juta 46 juta dolar USD ketika vice group ni dia punya vice media sorry vice media 46 juta USD kerana krisis CEO-nya dan krisis COO-nya, syarikat itu jatuh kurang daripada 10 juta USD. Menjadikan pemegang saham mengatakan, kita berada dalam krisis kerana dalam satu kapal ada dua pemimpin. COO dan juga CFO berada dalam satu kamp, CEO dan juga dalam kumpulan kreatif satu kamp. Maka masuk kumpulan audit uh, pengurusan Maka audit pengurusan mengatakan kepada lembaga pengarah Buang semua kumpulan CEO keluar Kerana kita tiada cara lain Apabila satu kapal mempunyai dua nakoda Dan satu kandang mempunyai dua uh, apa ni bapak singa Dia akan mencetuskan lebih banyak krisis uh, vehicle, apa ni, advice uh, vice group Telah berjaya membuktikan apabila toksik nah, Ini saya bagi tahu, Pengurusan ni tak ada kena mengena tentang uh, Siapa betul atau siapa salah Laporan forensik hanya mengatakan bahawa idea yang ada dalam kumpulan CEO lebih relevan Dia menjadi masalah kalau tidak mendapat sokongan kumpulan CEO Jadi keluarkan mereka bagi membolehkan bahagian kembali tumbuh Dan hari ini saya ada, ada cari, carilah konten di media digital Nombor satu adalah Vice Group ha, Kerana pada waktu itu Vice Group mengatakan kita tidak boleh lagi menghasilkan kandungan untuk televisyen Kerana tiada televisyen yang advance dari segi pemikirannya Seperti mana Vice Group oleh kerana Vice Media menghasilkan konten-konten yang sangat advance, TV-TV di Amerika tak berani menayangkannya kerana dia dianggap sebagai uh, anti-populis. Uh, maka akhirnya mereka menumpukan sepenuhnya kepada kumpulan digi, uh, tumpuan digital. Lah. Sebab itulah siapa yang dalam ni pernah tengok Vice Media, yang pernah tengok konten-konten Vice Group, uh, saudara angkat tangan dan kata ya, yeah, bahawa saudara telah meneroka dunia, saudara mempelajari banyak tentang dunia kerana saudara melihat kandungan yang ada dalam Vice Group. Ha, kerana dia dipanggil sebagai noyar konten Konten-konten gelap yang tak dibekalkan oleh channel-channel popular Dan akhirnya dia mendapat trafik yang sangat besar Dari seluruh dunia Bagi mereka yang ingin melihat isu yang tidak diperbincangkan Isu-isu tabu ha, Berarti saya share lagi sekali dengan anda ha, Apabila audit pengurusan dilakukan ha, Dan ha, saya fikir kata Majoriti syarikat di Malaysia akan mengalami krisis ini Di mana apabila berada dalam keadaan susah akan ada dua atau tiga grup. Masalah, akhirnya masalah perniagaan syarikat ataupun masalah bisnes syarikat bukan lagi masalah utama. Masalah utama saja adalah menguruskan entiti dan perpecahan dalam syarikat. Akhirnya syarikat hilang fokus, sepatutnya enam bulan dia boleh bertahan dengan dana yang ada dan merancang TNE yang baru, try and error dan kemudian membina struktur perniagaan baru. Tapi enam bulan tersebut, masanya habis kerana syarikat telah bertelagah dan satu benda pun tak dapat dibuat kerana grup yang berada dalam syarikat tidak sepakat dalam melaksanakan pelan perniagaan. Ha, saya fikir itu je saya share uh, berapa ratus orang kita ada sekarang? Ha? ha, seribu orang. Saya rasa kalau ada seribu orang ada ni, seribu orang terperangkap dalam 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 ni. Saya bagi saranan kepada tuan-tuan ni, saya, saya low down sikit lah. Untuk share dengan tuan-tuan kata. Uh, saya seorang yang sangat keras kepala. Saya seorang yang sangat suka menerima pandangan orang. Tapi saya ada satu benda yang selalu saya bagi tahu diri saya. Berdebatlah hingga keputusan dicapai. ini perangai saya, tuan-tuan. Saya pergi mana pun, selalu merasakan saya lagi cerdik daripada orang. Saya selalu merasakan pandangan saya yang terbaik. Tapi saya diselamatkan. Berdebatlah sehingga keputusan dicapai. Berarti kalau saya berdebat dengan bos saya, tuan-tuan. Kalau -lah orang lain dah keluar meeting. Saya debate lagi dalam meeting tu. Hinggalah saya kalah debate dan bos saya kata this is my decision. Saya akan menjadi orang yang 300% akan setia kepada keputusan yang bos dah arahkan. Tapi lawan tetap lawan tapi lawan adalah untuk menentukan setia saya untuk melaksanakannya itu adalah apabila saya tahu pandangan saya sudah tidak diterima. Saya bukan jenis keluar kemudian bagi kita kau buatlah tu bosnya decision. Lepas tu gagal gadget bos kat belakang. Ha, itulah ingat kau pandai tapi ini mentaliti yang selalu ada dan ini yang menyebabkan syarikat lebih banyak ditutup. Saya berada di Utusan, saya melihat hari-hari terakhir Utusan ditutup dengan penuh air mata kerana saya kata Utusan akan hidup kalau bukan kerana mentaliti. Dia sebuah syarikat yang sangat-sangat boleh diselamatkan pada waktu itu tetapi krisis yang dialami 99.9% adalah menguruskan kepencahan manusia. Menguruskan apa yang dipanggil sebagai luapan daripada ketidakstabilan manusia. Sedangkan Tumpuan yang patut dibuat adalah menjadikan dia sebagai sebuah media baru yang kompeten. Ada soalan daripada seribu orang Hati-hati oh, ya. Ham -hati, ha, tanya soalan ni Kadang-kadang dia orang tanya soalan peribadi Ilham pasal dia bawa ambil soalan tuan-tuan Tuan-tuan soal dia ambil je Dia macam pendaftar mahkamah Ataupun orang yang jaga kaunter report polis Orang datang report dia tulisnya report Atau kaunter mahkamah kes masuk dia daftarnya Tapi kadang-kadang saya beritahu orang dia Ambil lah soalan yang Seorang bertanya manfaatnya majmuk. Ha, bukanlah seorang yang bertanya manfaatnya peribadi. Seorang yang bertanya dalam majlis kita ni, majlis ilmu kita ni, apabila saya menjawab ni manfaatnya majmuk. Orang oh, lain pun dapat. Ha, ni harap betul ni kali ni dia ambil ni. Ha, kan saya tak sebut nama dulu. Saya saya, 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 saya tengok soalan dulu. Okey, kenapa China sangat bersungguh-sungguh mengekalkan zero COVID? Ha, kerana bagi China, kerugian yang diperolehi dalam faktor jangka pendek, iaitu bila mereka tutup uh, Shenzhen dan mereka tutup uh, mereka tutup apa ni Shenzhen dan mereka tutup Alai mereka tutup Shenzhen oh, dah lupa minum air jap tanda-tanda kena minum air tu dia saya cuba bukan dia uh, Chengdu Shenzhen ya yeah, Shenzhen dan Chengdu mereka tutup Shenzhen dan Chengdu dengan 32 juta penduduk dilarang keluar meninggalkan rumah. Makanan dihantarkan oleh pasukan. Kerana China percaya, mereka rugi secara regional. Regional tu rugi dalam kawasan yang dah mereka tutup secara regional. Adalah lebih baik kalau mereka menanggung jangkitan yang kemudiannya akan menyebabkan mereka tumbang secara nasional. Itu dipanggil sebagai lockdown regional. Oleh kerana China dah bermula dengan rejim komunis, jadi mereka kekerasan digunakan ke atas rakyat tanpa ada gangguan tentang hak, asasi manusia. Karena secara tradisinya China adalah sebuah rejim komunis. Dia lebih mudah melaksanakan hal-hal yang saudara akan tanya kenapa, kenapa, kenapa. Pertama, mereka akan laksana apa saja kerana mereka adalah negara yang dibina daripada muncung senjata dan undang-undang mereka ditegakkan dengan menggunakan belantan. Jadi negara dia mudah. Di kita tempat kita tak boleh. Ha, sebab kalau buat dia dekat tempat kita Akan menimbulkan kerusuhan Kerana kita negara yang hak asasi manusia yang sangat tinggi ha, Berarti di Malaysia Di China Dia boleh dilakukan bukan kerana pattern pengurusan Kerana mereka mempunyai pattern negara bangsa yang berbeza Di mana sebarang bentuk kekerasan Atau pelaksanaan undang-undang yang sangat keras Dilakukan ke atas rakyatnya Boleh dilaksanakan Kerana begitulah cara mereka mengendalikan negara bangsa Selepas terbentuknya China Pada tahun 1941 Okey yang kedua saya bagi tahu pada saudara, China melakukannya kerana dia mempunyai banyak bandaraya ekonomi yang besar. berarti dia lebih bimbang sekiranya penyakit ini sampai pergi ke bandar-bandar ekonomi yang lebih besar. Kerana mereka mempunyai berjajaran bandaraya ekonomi yang berada di pesisir pantai dan kemudian ekonomi mereka adalah ekonomi berantai. Berarti kalau kena saja satu tempat dan tak buat lockdown, dia akan melangkah-melangkah-melangkah berjangkit dan seluruh bandar bandaraya ekonomi mereka akan terjejas. Kepadatan penduduk juga adalah salah satu faktor. Oleh kerana China menjadi negara pemula. Yang uh, yang dikesan COVID-19 Dan negara pemula yang runtuh kerana COVID-19 Maka mereka ada post-traumatic Ataupun dipanggil uh, post-traumatic Post-traumatic syndrome disorder uh, Di mana sebagai sebuah karakter mereka takut Apa yang pernah memburuk di negara mereka pada November 2019 itu Bawa sampailah sekarang akan berulang lagi Maka itu dia mengambil beberapa langkah yang uh, menjawab soalan tadi itu uh, Adalah kerana China harus mengendalikan rantai ekonomi mereka kita tak begitu panik tuan-tuan sebab kita uh, wilayah ekonomi kita hanya tiga je. Kita itu kita ada Pulau Pinang, kita ada Lembah Kelang dan kita ada Johor. Uh, wilayah ekonomi kita berbanding dengan China, dia punya wilayah ekonomi yang sangat besar. Dan China pula sedar bahawa dia China ni dia panggil sebagai ekonomi subsidi. Di mana dalam 1.4 bilion penduduknya, ekonominya digerakkan oleh 200 juta penduduk yang menghasilkan wang yang sangat banyak. Kerana 200 juta penduduk yang berada dalam rantaian ekonomi utama menjadikan China negara mapan ekonomi dan wang yang diperolehi daripada 200 juta orang yang berada dalam sektor ekonomi utama itulah yang menyara penduduk-penduduk berpatang rendah yang tinggal di kawasan pedalaman. Berarti front line dia, dia kena jaga sebab front line dia berada dalam zon industri. Dan apabila COVID melanda bandar-bandar industri, China memelihara pelanggan, iaitu periuk-periuk nasi dia. Berarti melindungi 200 juta mereka yang berada dalam negara industri, dalam wilayah industri adalah penting. Kerana 200 juta inilah yang menjana pendapatan negara, yang membolehkan China memulangkannya pula, mensubsidikan kepada 1.2 juta rakyatnya yang bukan frontline ekonomi. Okey? Saya rasa dah dekat sejam. Uh, kita pun dah nak naikkan uh, pakaian. Ada lagi soalan ke? Ilham yang relevan? Ada lagi? Ha, hilang kata ada lagi, kita jawab je lah. Ha, seribu saya ucap terima kasih kerana kerana saudara stay. Walaupun saya ambil tajuk uh, kenapa Ah ha, Tuan uh, uh, kenapa, eh, kenapa company semiconductor dia masih makin perlahan? Semua oti Ha, ini kan saya jawab tadi sayang. Semiconductor adalah sektor pembuatan yang saya dah sebut tadi. Ha, ini soalan yang Masuk awal lah tak? Kan saya bagi tahu kata tuan akan terasa kerana pada bulan April, Mei dan Jun laporan indeks ada bagi uh, pertumbuhan 8.9% ekonomi Malaysia pada suku kedua tu yang saya kata apa, apa ni dipanggil sebagai GDP meroket dibuat di, dihasilkan oleh sektor pembuatan kerana demand bagi barangan industri menjadi sangat tinggi di Amerika kerana ekonomi menuntut sebab sebab semikonduktor ni sebanyak kan dia panggil senang dalam kalau dalam laporan ekonomi dia tak sebut semikonduktor dia sebut electrical dan uh, electrical dan electric uh, chip microchip yang kita hasilkan Amerika mengimportnya dengan besar kerana demand masih ada tetapi apabila demand mulai perlahan kerana ekonomi di Amerika uh, mulai apa ni perlahan di mana kadang inflasinya mencapai 10% sekarang Uh, apa ni England dan juga Eropah. Eropah berada pada paras 8 hingga 9%. Tengok saja negara EU, tak ada negara EU yang bergerak dalam keadaan inflasi dia kurang daripada 8%. Jadi oleh kerana kadar inflasi ini menjadi tinggi, barangan elektrik dan barangan elektronik adalah pilihan yang terakhir kerana orang balik kepada barangan asas. Jadi saudara kata OT itu mula kurang. Inilah yang menjadi trend pada bulan suku ketiga ini. Bawa sampailah bulan Disember. Siapa yang bekerja dalam semikonduktor akan sama dengan soalan saudara Saleh. Di mana tiba-tiba, dia tak tiba-tiba, saya dah beri sadara dengan mengatakan bahagian yang paling terjejas selepas ini adalah Pembuatan dan juga perkhidmatan Berarti orang yang buat counselling, orang yang menyediakan services lah perkhidmatan ni Orang yang menyediakan uh, auditing, orang yang menyediakan insurans, Orang yang menyediakan segala bentuk khidmat kemahiran Mereka akan mengalami penjunaman pendapatan Kerana orang akan cut barang-barang yang uh, keperluan bagi sektor apa ni perkhidmatan kerana mereka mula memikirkan perkara yang asas dalam uh, kehidupan harian. Ha, berarti betul lah saya tak saya tanya cuma saya tak, tak ambil semikonduktor dengan term awal saya sebut iaitu sektor yang dijangka menguncup dengan teruk pada suku ketiga dan suku keempat di Malaysia adalah kerana industri pembuatan. Apabila Eropah telah mula begini ya eh, saudara saya akan cerita saudara akan eh. saudara tengok trend. Kalaulah dulu iPhone mengeluarkan tiga model setahun. Ha, tiga model setahun, model dan upgraded model. Berarti dia mungkin menjadi satu je setahun. Satu je. Kerana satu adalah kerana ekonomi. Daya belinya menjadi sangat lemah. Yang kedua, inflasi. Harga barangnya meningkat tinggi. Ha, berarti kalau saudara lihat pula mereka yang berada dalam te apa, televisi yang berada dalam sektor, sektor teknologi. Apa yang dipanggil inovasi teknologi akan menguncup. Kerana perkhidmatan teknologi tidak lagi menjadi demand gaya hidup. Apabila negara-negara yang hidup di bawah gaya hidup tu, negara-negara maju ni yang disebut di bawah gaya hidup tidak akan mencapai pertumbuhan ekonomi yang besar. Ha, itu saya bagi tahu pada saudara kata tadi awal saya bagi tahu. Ha, ini yang kemudiannya orang siapa nama tadi? Cik Zul, Cik, Cik Saleh. Saleh. Ha, Saleh. Saleh dan kawan-kawan lah orang yang kemudiannya saya kata Saleh lepas ni, soalan yang Saleh tanya dekat saya jangan gosip tepi tangga dan jangan gosip dekat kantin. Nanti Saleh akan menjadi seorang apa ni toksik. Ha, kerana soalan inilah apabila majikan tak dapat jawab, majikan tak brief dalam town hall menunjukkan bagaimana data syarikat akan menurun. Karena ini town hall sangat penting. Di mana syarikat harus bercakap kepada pekerja realiti dia. Ha, oleh kerana syarikat tak bercakap kepada pekerja tentang realiti petunjuk ekonomi, pekerja tidak mendapat gambaran yang sangat jelas dan akhirnya semua orang mula memfitnah syarikat dengan mengatakan ha, waktu itu hari, April, Mei dengan uh, Jun, kan pembuatan adalah sektor yang besar. Ha, saya kata antara yang menjana GDP yang tinggi Berarti ramailah CEO, CFO, CC Segala dapat tukar kereta Kereta tu order masa ekonomi tengah tinggi Tengah-tengah tak dapat OT ni Baru kereta tu sampai Jadi GM-GM ni Bawalah BM Yang mana C level ni Bawalah Mercedes ha, Maka orang akan bercakap di tepi tangga Tengok kita tengah susah OT kita potong kita dizalimi, ha, tengok mereka. Semua tukar kereta. Ha, itu yang saya kata berlaku pada tv 7 tu. Kereta yang ditempah ketika tahun 1998, Volvo S70. Volvo tu ditempah. Masuk tahun 1999 ketika susah. Difitnahnya. Satu kereta Volvo pula dipandu oleh seorang Vice President. Accident. Berlanggar. Berlanggar di luar daripada KL. Jadi company tu kata, company insurance tu kata kalau nak tunggu cat asal hijau tu kena tunggu 3 bulan. VP tu nak bekerja hari-hari dia kata cat lah warna apa pun. Kereta tu accident. Kereta tu sampai di pejabat di fitnah tengok kita tak ada duit, dia boleh pergi cat baru kereta dia. Last kali Datuk Sri Sazali ni kena buat town hall cerita pasal kereta, pasal cat dan hingga akhirnya tuan-tuan. <laughs> hingga akhirnya tuan-tuan. Bos-bos semua pakai jam murah, bos-bos semua pakai kasut murah dan sentiasa kelihatan agak selekeh di pejabat. Takut dia pakai lawa pun menjadi fitnah. Tekanan untuk bos-bos pada waktu tu. Ya Allah, Ya Rabbi. Itulah saya kata kuasa gosip dan kuasa salah faham. Ha, tapi saya suggest tempat salih bekerja. Saya fikir dalam sektor siapa yang menjadi leader dan siapa yang bekerja dalam sektor pembuatan. Ha, town Hall adalah perkara yang paling penting. Kerana tuan-tuan adalah orang yang paling teruk akan mengalami apa yang dipanggil sebagai renjatan. Renjatan ni adalah Uh, kitar keputusan ataupun kitar keadaan yang berlawanan Pasal suku pertama dengan suku kedua Sektor pembuatan lah yang paling mewah Masuk suku ketiga digambarkan sebagai sektor yang paling bawah Di mana demand uh, import barangan elektrik dan uh, barangan uh, elektrik daripada Malaysia Daripada dua negara pengimport utama iaitu China dan Amerika akan merudum dengan teruk uh, Sebab itulah salah tanya tentang OT Saya ambil dekat tu dulu Kalau inilah tajuk tuan-tuan minat uh, Besok kita carry lagi Tak ada apa-apa tuan-tuan Selagi kita stream uh, Satu jam 10 minit ataupun 70 minit Bawa 70, uh, sorry 1 jam 10 minit, 70 minit lah kan uh, 1 jam suku 75 minit uh, 1 jam suku saya tetap belanja saudara stream Untuk meningkatkan uh, kesedaran kita Bagi menyesuaikan apa yang saya sebut sebagai Opitorial kehidupan uh, Bagi golongan akhir zaman uh, Bagi golongan yang percaya pada Imam Mahdi dan Nabi Isa uh, Silalah pergi ke channel Yang menceritakan tentang akhir zaman Sebab saya masih seorang yang mengatakan uh, Kalau lah akhir zaman tu datangnya lusa Besok masih lagi perlu bekerja dan beribadat Uh, jadi, yang mana naik komen dah akhir zaman begini jadinya, akhir zaman begini jadinya. Uh, saya gambarkan pada saudara. Saya dah jawab satu soalan mengenai kembali. Kalau saudara bercakap ini ala alam sekitar akhir zaman. Akhir zaman bermula selepas Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam wafat. Tapi tahun 536, apabila meletusnya gunung berapi di Iceland. Ingatlah 536 masih. Saya bercakap tentang sejarah lebih kurang 1480 tahun yang lalu. Dia telah menjadikan letusan yang tertinggi dalam sejarah dunia Di mana letusan gunung berapi naik 6km Dunia bergelap selama 18 bulan Kalau kita nak kira sekarang kita alami perubahan suhu Yang tuan-tuan kata tuai padi apa semua Itu, itu di tahun 536 Masih Berarti uh, uh, telah berlaku Kejadian yang sangat dahsyat daripada perubahan suhu dunia Di mana dunia bergelap selama 18 bulan Kerana debu gunung berapi yang, ter, uh, yang meletup di Iceland telah menutup ruang udara hingga dunia bergelap. Pada era selepas Nabi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam wafat, saudara tengok juga letupan gunung berapi Krakatau di Indonesia. 1836 saya rasa. Ah saudara lihat, itu adalah salah satu lagi bencana yang menjadikan sebahagian besar daripada Nusantara dan negara-negara Asia yang berada dalam kepulauan Melayu juga bergelap. Berarti bencana telah banyak menguji dan telah banyak mencetuskan apa ni permasalahan kepada manusia. Tetapi daripada zaman nenek moyang kita, Hinggalah ke zaman kita Apa yang ada pada kita adalah Satu kita tetap kena berusaha Yang kedua berserah pada Allah Kita berusaha macam mana saya berusaha sekarang Untuk bersama dengan saudara memberi peringatan Bahawa kita harus menyesuaikan diri Kita harus mengubah beberapa cara kita berfikir Kita harus menjadi orang yang relevan Dan pada waktu yang sama tuan -tuan, kita orang yang tawakal Kalau lain ini akhir zaman yang telah Allah aturkan Maka akan sampai waktunya Kiamatlah dunia tapi kali inilah cabaran yang Allah aturkan. Maka hari ke hari sebagai seorang yang beriman tuan kita kena berusaha selain daripada berdoa. Itu saya akhiri sesi ni. Malam ni saya akan naikkan barang, saya minum air sekejap kita tak cut. sebab kalau saya nak call back nanti lambat. Mau minta dia. saya mixkan hari ni. kalau tuan-tuan main workwear, Uh, dia boleh main dua cara lah, jarang orang main Saya main workwear, selalunya saya pakai inner Ini workwear dengan menggunakan inner Supaya dia memberi lebih karakter sebagai outdoor ini Bukan outdoor boys lah, outdoor old man uh, Old man, rambut putih, dia nak main outdoor Saya pakai inner Kerana saya jarang, selesa. saya selalu main jaket Saya, saya tak begitu selesa uh, Bila kosong, eh. ini saya pakai workwear uh, Cuma ini saya tak jual, ini adalah Shimano Bagi mereka yang uh, kolek, uh, koleksi, uh, koleksi jenama basikal Ini adalah Oh, minum. Ah, Okey. Uh, saudara main Shimano. Uh, ini adalah workwear. Uh, saya simpan ni collection saya yang paling lama. Dari 2011, 2012 saya simpan. Kerana dia adalah... Dia sebenarnya Shimano ni keluar di bawah brand Baskal. Saya simpan kerana saya memancing. Jadi, saya minat uh, brand ni. Dan kalau saudara tengok nanti saya akan naik. Walaupun saya naik nanti carpenter. Atau uh, kaguk. Cargo Carpenter saya naikkan. Uh, ha, ini dipanggil sebagai bush pen. Ha, ini adalah keluaran nowadays. Ha, dikeluarkan oleh uh, brand uh, JBC. JBJ. Japan Blue Jeans saya, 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 saya ni. Ha, ini Japan Blue Jeans saya pakai. Sebab workwear paling seronok adalah menggayakannya dengan tight daripada body loose kepada kaki. Ha, kita pakai tight. Kalau saudara tengok yang suka menggayakan workwear ni adalah Andy Flock Poppy. Dia pakai di atas ni tight. Katalah saya ni 22, saya nak cantik lagi, saya pakai 21. 21 saya turunkan ni. Ya. Lepas tu kita pakai di bawah loose. Di bawah loose Cuma untuk memberi lebih personality Saya tak pakai canvas biasa Converse biasa Saya pakai converse vintage Jarang lah ni converse kesayangan saya Ni adalah 70s Susah nak dapat lah converse ni Saya pakai dengan converse Dia boleh saja pakai dengan kasut biasa Cuma saya OTD untuk sesi live lah, Saya gayakan lah Saya tak akan pakai Because ni adalah semua collector Berarti kalau collector Barang-barang collector Saya tak akan pindah dan keluar Dan pakai di jalan Sebab nak dapatnya susah Model ni Saya ada low cut tapi saya hadiahkan apa cuma pada kawan kesayangan saya yang balik kampung. Dia dulu sama-sama main bandar dengan saya di KL, APEC. Lepas tu bila dia balik ke Besut, dia whatsapp saya, dia ada duit lah. Dia dah menjadi usahawan lembu yang berjaya. Dia nak beli kasut tu seribu setengah. Saya kata, Pak, kita kawan lama. Sebab dia pernah jaga kasut tu untuk saya. saya bagi dia jaga sejak kasut tu, perlukan penjaga. Lepas tu bila dia ada, dia tengok saya tak jual kasut tu, saya tetap ni harga kawan, saya bagi dia free. Bila saya bagi dekat dia free, yang ni saya simpan lah. Because nak, nak, nak tu low card. saya lebih selesa dengan high card. Ha, ini dia OOTD saya, Dan saya menggunakan tali pinggang ni Saudara boleh dapat di Makyo Cina. Pergi saja ke Facebook M-A-T-Y-O-E-C-I-N-O -E Ini adalah tali pinggang quick release ha, Selain daripada karakter tembaga dia yang sangat membantu Kalau saudara main kala gelap wear ni dia ada banyak caralah Orang main baju gelap Tapi kita dah nak dapatkan ke, Ni best dia bila kita main ni kan ha, Dia Apa ni Tembaga ni timbul Warna tembaga ni Ini adalah tali pinggang quick release Double prong Dia ada single prong Dia ada double prong saya selesa main double prong kalau saya nak main cerut. Sebab aa, dua mata ni, dia, dia cekak tali pinggang menjadi lebih cantik. Uh, dia cekak lebih cantik. Jadi ini double prong, quick release di bawah Mak Yochino. So, ada dapat lah quick release, hanya tarik ni je. Aa, ini adalah aa, salah satu daripada buckle baru yang sekarang tengah trend balik. Masuk balik dalam yang dan cara saya pakai, masukkan dan kemudian tarik eh, dan pakai. Okay. Saudara so, boleh dapat daripada Mak Yochino sama ada single prong atau double prong. Harganya sama. Okey, kita ke bahagian uh, niaga hari ni. Uh, kita ke bahagian niaga. Saudara bagi tahu dekat saya apa yang